Sebaiknya. Saya jemput sekarang Kampar. Silakan. Terima kasih kepada Datuk Yang di kerana memberi laluan kepada saya untuk membahaskan Tita Diraja Dulu Yang Maha Mulia Sri Padua Balikina Yang Di-Pertua Pertama sekali saya ingin ucapkan tahniah pada Ketua Pembangkang Larut kerana semalam memberi satu ucapan yang membara semangat barisan pembangkang. Setelah pembangkang gagal dalam Dubai Move, semua surah mereka tak boleh buat, tiba-tiba bersemangat. Saya ucapkan tahniah. Tapi dalam ucapan tersebut, banyak-banyak fakta separuh masa ataupun half facts bersama dengan pseudo truth telah dipakai, digunakan untuk buat persepsi untuk buruk-burukkan kerajaan. Saya bagi contoh. Pertama, Larut kata oleh kerana kerajaan nak buat cukai baru LG Low Value Goods Tax LGVT Rakyat hidup susah Apakah itu LGVT? LG, LV, LVGT Low Value Goods Tax Itu Itu satu cukai Untuk online Daripada beli barangan dari luar negara Kalau beli di tempatan Tak ada cukai kerana kita kena tutupkan, kita kena tutup loophole. Kalau kita beli barang daripada luar negara, lebih RM500, kenakan cukai. Tapi ada orang, kita pecahkan. Beli RM2,000, kita pecahkan kepada mungkin 5 kali kita beli. RM400, RM400, RM400. Tidak kenakan cukai. Jadi kita kena tutupkan loophole ini, kita kenakan LVGT. Dan LVGT ini, kalau kita ingat kembali, bilakah cukai ini diumumkan? Cukai ini diumumkan pada tahun bajet 2022. Masa itu kerajaan perikatan yang memerintah. Jadi masa itu pembangkang telah umumkan cukai. Tiba-tiba sekarang bantah. Tapi cukai ini semasa kerajaan perpaduan kita naik, kita telah tunda banyak kali. Sepatutnya dilaksana tahun lepas sampai kita tunda sampai hari ini. Dan juga pembangkang larut juga katakan oleh kerana cukai SST dinaikkan 6% hingga 8%. Rakyat hidup susah. Adakah itu betul? Cukai, dengar-dengar, cukai SST itu naik 2%, tetapi banyak perkhidmatan asas dikecualikan. Yang pertama, logistik tidak ada, tidak dikecualikan. Pengangkutan dikecualikan. Kurier dikecualikan. Warehouse, makanan minuman, perkhidmatan telco, parking, semua dikecualikan. Melainkan perkhidmatan yang lebih spesifik, yang lebih banyak mahal. Itu tidak akan meningkatkan beban bagi orang-orang kampung. Melainkan mungkin barisan pemakan setiap hari ya, makan hidup mewah hotel di, lima bintang itu tak sama lah. Yang berhormat. Lagi ada. High value goods tax. Tiba-tiba ini juga jadi sasar beban. Apa itu high value goods tax? Itu untuk barang yang mahal saja. Siapa yang beli barang mahal dia kenakan cukai. Saya rasa itu is fair. Itu adil. Kita bukan kenakan cukai kepada B40, M40. Kalau barisan pemakan nak beli perabot dari Itali, itu kena cukai. Oh, Kalau barisan kan. pemakan nak beli handbag, itu kena cukai. Yang itu Muhammad, high value goods tax. Penggulangan menteri ke ni? Itu high value good sex. Baik. dan dan larut juga. Nak bagi, nak bagi laluan tidak? Tak bagi, tak bagi. Saya, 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 belum masuk ucapan saya sendiri. Saya, saya jawab saja. Dan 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 pembangkang juga larut juga. juga bukan bahas kita. cuba, ini floor saya lah. Duduk. Lalu Larut juga cuba kaitkan ini dengan kenaikan harga ubat-ubatan 5 hingga 10%. Saya pergi cek. Kemana datang fakta ni 5 hingga Rupa-rupanya ini dari Malaysian Pharmacy Society President Professor Amari Buang apa dia cakap? Dia cakap oleh kerana USA, Amerika Syarikat naikkan kos ubat itu, maka kos ubat di Malaysia akan naik. Dan dia juga cakap ini perkara yang biasa setiap tahun akan naik sekali atau dua kali. Bermakna masa Perikatan Nasional meminta dua tahun itu juga kos ubat-ubatan naik. Jadi janganlah cuba buat persepsi oleh kerana cukai naik, ubat naik, semua rakyat hidup susah. Okey, saya masuk kepada saya masuk kepada uh, ucapan saya. Pertama, saya nak masuk pada isu subsidi bersasar. Jamaah Buah Tambun telah umumkan pelaksanaan subsidi bersasar pada tahun ini. Jadi saya ingin tanya apakah persediaan kerajaan dalam pelaksanaan subsidi bersasar. Yang paling penting, apakah status sistem padu dalam mengumpul maklumat B40 dan M40 supaya cash transfer kita akan dilakukan secara lancar kita tak mau isu cash transfer ini tidak dapat dilakukan selepas subsidi ditarik balik kerana ia akan mengakibatkan rakyat B40 dan M40 mengalami kesusahan kewangan dan tekanan yang amat tinggi jadi saya harap menteri boleh bagi maklumat setakat hari ini paling terkini apakah ratusan rakyat yang telah berdaftar yang layak dapat bantuan telah berdaftar bawah sistem padu dan juga berdasarkan kadar pendaftaran ini, apakah sasaran untuk daftarkan seluruh rakyat Malaysia 33 juta supaya kesemua data rakyat Malaysia masuk ke dalam sistem padu tercapai tahun ini. Seterusnya saya sedang ingin bangkit tentang kumpulan hacker Rootkit yang telah mendakwa telah berjaya hack sistem padu. Walaupun Menteri Ekonomi telah menjelaskan bahawa sistem padu yang dihack itu bukan pangkalan data utama, namun ia sebenar penduduk dan Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara, LPPKN. Ia masih satu masalah yang amat serius kerana 27 terabyte maklumat pada LPPKN telah digodam oleh kumpulan hacker ini. Saya menyeru pihak kementerian menjelaskan apakah maklumat peribadi yang telah di hack oleh kumpulan hacker ini dan bagaimanakah pihak kerajaan akan mengetatkan security system ke semua server kerajaan supaya maklumat peribadi rakyat tidak akan digodam dan dikompromi Sebelum ini, kumpulan hacker Rookit telah mendakwa telah berjaya menggodam server Maxis dan menyebarkan maklumat peribadi ini. Saya mohon supaya kerajaan memandang serius terhadap dakwaan dan ancaman serangan cyber ini dan meningkatkan sekuriti ke semua server kerajaan dan mengeluarkan guideline yang baru kepada semua pihak swasta untuk mengentakkan sekuriti cyber. Berdasarkan Malaysia National Cyber Coordination and Command Centre, NC4. Serangan rukit terhadap Malaysia adalah disebabkan oleh konflik Timur Tengah. Jadi saya harap pihak kerajaan boleh menyiasat dakwaan ini dan juga menjelaskan kepada Parlimen adakah serangan cyber terhadap Malaysia adakah disebabkan oleh mana-mana pendirian politik terutamanya di Timur Tengah. Seterusnya, saya ingin beralih ke isu ventilator tahun lepas rakyat Malaysia dikerjukan oleh laporan PAC bahawa 104 daripada 136 ventilator yang telah dibawa pulang oleh item semasa Covid tak boleh dipakai dan ia kena dilupuskan jadi besi rosak pada 20 Januari bulan lepas media juga melaporkan bahawa disebabkan kegagalan ventilator di sebuah hospital kerajaan Lembah Klang telah mengakibatkan seorang pesakit mati dan seorang pesakit brain death. Media tu tak kata khususnya hospital mana, tapi betul-betul ada satu ventilator yang rosak dan akibatkan satu orang mati, satu orang brain death. Jadi saya ingin Kementerian Kesihatan untuk beri maklumat lanjut tentang kes ini. Dan adakah ventilator ini merupakan batch ventilator yang sama yang dibawa balik oleh air hitam semasa COVID? Ataupun ini merupakan ventilator daripada supplier lain? Saya juga menyuruh kepada Kementerian Kesihatan Supaya buat testing Kita kena test Kalau ventilator ada problem Ini untuk selamatkan nyawa Kalau ventilator rosak Pesakit mati Jadi saya harap Kementerian Kesihatan boleh buat testing Kepada semua ventilator yang ada pada hospital ini Supaya ia berfungsi secara sempurna Dan tiada lagi risiko kegagalan Kerana ini akan mengakibatkan kehilangan nyawa Seterusnya Saya ingin Ke isu TWEP Pertama sekali saya menyambut baik usaha dan inisiatif kerajaan persekutuan dengan fokus kepada TWET sekaligus membuktikan aspirasi kerajaan bahawa ia berjaya melahirkan kerajaan yang mempunyai permintaan yang tinggi. Keserius, keseriusan kerajaan Madani menggalakkan inisiatif TWET adalah terjemahan komitmen kerajaan dalam memperkasa ekonomi negara. Lanjutan daripada usaha kerajaan negeri Perak juga mendubuhkan majlis TWET ini merupakan satu usaha yang mulia dengan membantu anak-anak muda yang tidak berpeluang melanjutkan pelajaran tinggi untuk menyertai program pendidikan dan latihan teknikal vocational TVET supaya mempelajari kursus vocational yang amat berguna di mana mereka boleh mendapatkan placement pekerjaan terus semasa mereka sedang belajar dan juga mereka boleh mendapat wang 1000 ringgit euro. Saya bagi contoh, untuk TVET di negeri Jerman ataupun mereka panggil Ausbildung. Semasa mereka mendapat placement di universiti ataupun sekolah vocational, mereka diberikan duit belanja setiap bulan seribu euro ataupun sama dengan ringgit Malaysia lima ribu ringgit lebih daripada lima ribu lima ribu seratus lebih. Okay, jadi semasa tiga tahun mereka belajar, mereka belajar di kelas, mereka pergi ke syarikat, mereka juga dapat duit untuk menampung kos sewa, kos hidup. Dan selepas tiga tahun mereka habis belajar, mereka dapat cert dan mereka boleh terus dapat pekerjaan di syarikat multinasional besar. Dan di luar negara, TWET ini diiktiraf setaraf dengan pendidikan tinggi universiti dengan jalan alternatif. Dengan mempelajari program pendidikan dan latihan teknikal Dengan membolehkan pelajar terus mempelajari teknik-teknik dan ilmu Secara hands-on Oleh itu, kita perlu meninggalkan pemikiran bahawa Tiwet ini merupakan jalan kedua jika pelajar tidak mendapat tempat di universiti. Ya, secara -se -se betulnya dia setaraf, terutama di luar negara. Dan saya Mianjong baik usaha awal Kerajaan Negeri Perak menghantar 55 anak Perak ke Jerman dan juga China untuk menimba pengalaman serta mengikuti program Tiwet di luar negara di mana 5 pelajar telah dihantar ke Jerman di di bawah pasar dengan kerjasama Felcra Education serta syarikat Study Germany. Berbanding dengan program China, program Jerman ataupun Ausbildung memberi 1,000 euro ataupun 5,000 setiap bulan kepada setiap pelajar. Dan ini akan mengurangkan kos beban keluarga yang kurang kemampuan untuk menyertai program TVET di luar negara. Berdasarkan statistik Jabatan Perangkaan Malaysia, populasi belia Malaysia berumur antara... 15 hingga 30 tahun pada 2022 adalah seramai 9.6 juta orang iaitu hampir 30% daripada keseluruhan rakyat Malaysia berjumlah 32.6 juta. Ini bermakna Malaysia mempunyai potensi yang sangat besar dalam memenuhi permintaan guna tenaga kerja tempatan yang dipacu oleh TWET dalam melahirkan tenaga kerja yang cekap dalam bidang-bidang tertentu khususnya bidang teknikal dan kemahiran. T-Web ini saya rasa ini boleh jadi satu jawapan kepada banyak perkara di, di Malaysia Yang pertama, pendidikan percuma Kalau kita tak mampu untuk buat pendidikan percuma di Malaysia Kita boleh hantar mereka pergi ke Jerman Jerman memang sudah ada pendidikan percuma Mereka boleh belajar T-Web di Jerman Dan mereka boleh dapat 1000 Euro setiap bulan Dan kedua, kita juga boleh selesaikan soal persoalan Grab Ada yang kata, anak muda kita buat gig ekonomi di sini. Grab tu turunkan harga. Tapi kita perlu, perlu, ingat, Grab ni dia pasaran open market, competitive market. Kalau dia kurangkan harga, bermakna pengguna pakai Grab pun kurang. Betul, driver tu dapat duit kurang. Tapi kalau mereka boleh tingkatkan teknik mereka, kita hantar mereka keluar dengan t kita akan dapat jawab soal ini. Kita tak perlu takut kalau Grab kurangkan harga, kita boleh buat kerja yang lain. Jadi sekian saja perbahasan saya. Terima kasih. Baik, terima kasih Kampar.